memang surprise hari ni. Saya cakap dengan kawan-kawan saya, ni first game saya clean sheet. Memang saya gembira lah. First game saya clean sheet hari ni. Malam yang mungkin sangat menggembirakan, komen you terhadap performance team dan you sendiri? Kami semua memang kerja keras lah malam ni. Memang kita orang tak expect pun boleh menang malam ni. Tapi kita orang work hard. Kita orang percaya pada orang atas. So, kita orang bagi yang terbaik. Kita orang kerja sama-sama dan kita orang tak give up. Dan lebih manis, kemenangan ni disambut dengan clean sheet juga untuk you sendiri. Macam mana rasa kepuasan bila dapat hadiahkan clean sheet kepada tim? Memang surprise hari ni. Saya cakap dengan kawan-kawan saya, ni first game saya clean sheet. Memang saya gembira lah. First game saya clean sheet hari ni. And bila penghujung tu, serangan bertali arus tanpa henti, apa yang you fikir masa tu? Macam apa yang you motivate kawan-kawan supaya tak hilang fokus? Jangan give up lah. Selagi yang boleh, selagi kita cuba je. Kalau masuk lah. Tapi kita, kalau boleh, kita jangan lah putus asa. Dan kawan-kawan saya kat belakang pun tak putus asa. Semua macam memang give 100% malam ni. And sepanjang season ni, bila you tengok stadium penuh, tak rasa menambah lagi semangat you untuk berhasil lebih baik? Ya, yeah, memang menambah semangat malam ni. Memang happy lah tengok suasana dan kemenangan malam ni, clean sheet. Memang happy sangat malam you ni. You rindu suasana yang macam ni? Memang rindu. Okay, next, JDT. Menunggu you di peringkat seterusnya. Apa yang you rasa? JDT memang kuat, tapi kita orang akan cuba yang terbaik. Kita orang dah lepas pada semua perlawanan yang terhad. Memang kita boleh buat. Memang kita boleh buat.